Selamat pagi. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi. Sini dulu. Ini macam sudah balik apa? Bukan kamu, saya pun tiba-tiba macam tu. Okey, saya selalu tahu. Ni 2 hari nanti you akan tahu, lebih tahu saya lah. Saya mesti tahu dia agak lain sikit. Okay, right? So, you tahu tak kenapa hari ini you datang? Why you are here? Tahu tak? Bang? Terpilih. In other words, terpaksa lah. Okay, tahniah lah kalau terpaksa is good. Congratulations. Right? Sebab you akan dapat 2 hari yang tidak akan dilupakan. This is what I can guarantee you lah. This is your memories in your lifetime. Okay? Satu memory yang penting untuk seumur hidup anda. This is what I can guarantee this today lah. So yang lain, kenapa you datang? Selain dipaksa lah. What else? Apa lagi? Hah? Untuk Belajar? Untuk beka dalam keadaan sekeliling. Oh, iya kah? Pesan daripada saya punya project manager. Oh, iya kah? Oh, okay. Dia punya project manager ada sini ya? Tak ada. Oh, nasib dia tak ada. Okay, lain. So, yang lain? Why you are here? Kerja sama. Apa? Improve tak? Balik dapat gaji? Dapat gaji lebih? Naik pangkat? Oh, improve diri sendiri. Okay, lah. Akak apa tadi? Nak kerja sama. Kerja sama apa? You Kerja biasa sama. you tak ada kerja sama lah? Ada. Nak tambahkan lagi. Oh, Yang okay mana lah. kurang? Oh, jadi kurang kerja sama dalam company lah maksud kamu? Tak. Timur lah? Oh, selalu kurang timur lah. Datang sini dah apa? Belajar timur. Okay, lah. Macam-macam lah. At least you have to know why we are here. Right? Dan mungkin macam abang ni cakap lah dipaksa. Suruh datang-datang lah. Right? Ada orang anggap, ayah hari ni tak payah kerja mah, betul tak? Datang dengar lah. Betul? Betul tak? Ada fikir macam tu? Kalau you tak ada fikir means you belum jujur lagi lah. We have to be honest, right? Kita kena jujur setiap hari, setiap masa, okay? But it's okay, don't worry. So dari masa ke semasa, then you akan lebih tahu lah, and then I can see then you'll be more focused, and then you akan banyak belajar dalam 2 hari ini. Don't worry, okay? Ini apa? GPS kan? Pakai GPS tak? Pakai. Apa GPS you pakai? Google Map. Waze. Apa lagi? Selalu ini 2 lah. Dengan Malaysia, Google Maps, Waze. Alright. Actually dia banyak lagi lah. Tapi selalu kita pakai Google Maps dan Waze dekat sini kan. So kita pakai macam mana you pakai ni? You dah pergi satu tempat, lepas tu you key in apa? Destinasi, betul? Betul. Contoh pergi merah, you key in dekat merah kan? Tempat yang kita nak pergi, lepas tu tekan start. Dia tunjuk jalan, you ikut. Betul lah? Okey lah. Ini kebiasaan kita pakai GPS. So soalan saya ialah pengiraan komputer GPS. Alright? Kalau kita pakai, kita nampak surface saja, itu surface apps. Alright, kita key destinasi. Itu yang kita nampak. Sekarang soalan saya ialah di belakang GPS itu, cara pengiraan komputer GPS. Macam mana dia buat kira itu jalan? Macam mana itu komputer dapat itu apa petunjuk jalan? How? Adakah komputer ini kira dari merah atau yang hijau? Hijau merah. Dia ambil kira dari hijau atau merah? Okey, yang kata hijau angkat tangan. Yang cakap merah angkat tangan. Dia kira biru. Habis yang tak angkat tangan itu biru. You faham soalan tak? Itu komputer macam mana dia buat pengiraan? How? Dia buat calculation. How? Hijau ke merah? Biru. Hijau merah. Hijau ke merah? Atau merah ke hijau? Merah. Kali lagi cakap dari hijau angkat tangan. Ramai sikit. Merah angkat tangan.
Ramai sikit tapi masih ada yang tak angkat tangan, mungkin Tak tak pakai. pakai. Oh. Tadi tanya ada pakai? Okey, saya bagi tahu jawapan ah. Dia dari mana? Merah. Actually GPS dia kira dari merah, bukan dari hijau. Why? Sebab kalau dari merah baru dia boleh dapat jalan yang paling dekat. Kalau dari hijau dia akan jadi banyak cabang. Tak tahu mana nak pergi. Alright, itu dia. Jadi maksudnya apa? Semua perbuatan actually kita manusia, cara mindset manusia, cara kita berfikir, kita harus fikir dari mana? Ya, dari destinasi. Ke mana kita nak pergi? Actually ni dia banyak pentingnya. Kalau kita tak tahu ke mana kita nak pergi, kita sekarang dekat mana dia tak penting. Kayak gini ya. Kalau you tak tahu tujuan ke mana kita nak pergi, di mana kita berada sekarang ini, dia tak penting. Alright? Sebab you tak ada tuju hala mah. So di mana you berada pun tak penting. Okay, right? So sekarang you ada kertas kosong, ada pen kan, ada pensel. Alright? Tulis satu tarik yang saya sebutlah. Okay. Satu first tulis tarik hari ini. Tarik hari ini. Hari berapa? 17 November 2023. Alright, tulis tarik hari ini. Okay. So sekarang saya nak you tulis dalam tarik ini, yang demi tarik ini, posisi atau jawatan yang you pegang sekarang. Apa posisi kamu? Jawatan kamu sekarang? Dan berapa umur kamu? Umur sekarang, umur hari ini lah. Siap? Takkan you tak tahu posisi sekarang, boleh? Tahu ah? Okay dah. Okay, right? Seterusnya, tulis satu tarik yang lain pula. Ikut saya ah. 17 hari bulan November 2026, iaitu 3 tahun kemudian. Alright. So demi 3 tahun kemudian, apa jawatan yang you akan pegang pada hari ini, atau pada hari itu lah, 3 tahun kemudian, what position you akan pegang, or you will help by the day. Apa tu? Tiba-tiba ditanya, tak pernah fikir. Tak pernah fikir sekarang lah. Agak-agak lah. Whatever. Baik, tulis. Apa tu kak? Ini 3 tahun kemudian kena tutup, tak boleh kasih tengok merah. Apa you buat malu ah? 3 tahun kemudian. Apa rahsia? Apa tu? Clinic Assistant Manager. Apa? Ini kerja malu ah? Apa? Tapi kenapa nak tutup? Kenapa nak jadi rahsia? Apa bang? Pencen. Pencen lah. Apa tu bang? Tengah fikir. Siapa tak tulis nanti saya tak ada bagi lunch ya. Lunch kita makan mana? Lunch makan mana? Hotel. Tak ada. Buffet ya, nanti tak boleh makan. Tak ada. Sehingga you tulis baru boleh turun makan. Yang apa? 3 tahun kemudian. Sekarang site supervisor. Lepas tu project manager. Sekolah. Kak. Sekarang apa? Clinic assistant. 3 tahun kemudian apa tu? Kahwin. Kahwin boleh juga. Kahwin kerja juga, kerja. Ya. Mungkin bonus. Ya bang. Sekarang maintenance technician, 3 tahun kemudian maintenance supervisor. Sekolah. Tulislah, halo. Saya tak ada masa untuk cek semua, tapi pastikan you tulis. Kenapa? Ini satu direction. Kalau 3 tahun kemudian you tak tahu you nak jadi siapa ataupun jawatan apa yang you buat sekarang, you tak tahu betul ke tidak. Contoh macam tadi abang ni, site supervisor, dia nak jadi site manager, contohlah project manager. So you akan boleh bandingkan kalau nak jadi sebagai seorang project manager, apa you perlu buat,
ataupun perlu belajar demi capai jawatan itu. Right? Kalau you tak ada, you tak tahu you nak jadi project manager. Setiap hari you balik kerja, apa you nak? You balik kerja tu. Lepas tu kerja untuk apa? Kerja. That's why. Dan kita tunggu loh, tunggu bos. Bila bos nak bagi itu jawatan project manager. Tunggu. Lepas tu dia bagi dia orang lain pula. Sebab kenapa dia bagi orang lain? Sebab orang lain dia bercita-cita juga nak jadi project manager. Dan dia buat, dia belajar. Tapi kita tengah tunggu. Mana boleh dapat? Tak boleh dapat dia. Ini baru saya suruh tulis 3 tahun kemudian. Saya belum lagi tanya 5 tahun kemudian macam mana, 10 tahun kemudian macam mana. That's why. Then you kena apa? Kena tahu, kena fikir. Ini jawatan, kita kena pergi apa? Usaha. Dia bukan jatuh dari langit. Dia tak ada tumbuh dari tanah. Kita kena usaha untuk dapat jawatan itu. That's why kena fikir. Right? Ya, so bagi yang you mungkin tiba-tiba ditanya, you pagi-pagi ni kan, itu otak belum lagi apa? Aktif. It's good. Saya bagi masa you fikir sampai tengah hari nanti. Alright ya, so kita akan cek sebelum lunch. Sebab apa? Kalau you tak tahu, you akan apa? Bagi saya, you akan rugi dalam 2 hari ini. So kalau you tahu, demi impian lah saya katakan, impian 3 tahun kemudian, dan demi apa yang you belajar dalam 2 hari ini, you boleh apa? Capai impian kamu 1 hari nanti. So saya rasa pagi-pagi ini you sudah dapat 1 hadiah yang itu istimewa lah. Right? Let's say di 3 tahun kemudian you capai apa yang you tulis tadi. You suka tak? You happy tak? Happy kan? So 3 tahun kemudian you capai apa? Jawatan itu. Lain hari jangan lupa belanja saya makanan. Okay? So apa? Saya tolong kamu capai impian tu. Okay ya? Okay, lain. Satu lagi, demi hidup. Tadi you ada tulis umur sekarang kan? Sekarang soalan saya ialah, berapa umur you nak hidup? Hah? Apa benda? Tiba berapa umur you nak hidup? Tulis. Ini soalan, ini jawapan rahsia, don't worry. Saya tak akan pergi baca, don't worry. Berapa umur nak hidup? Bang, abang kakak, halo. Tiba-tiba saya tanya soalan ini ya, semua muka sudah pucat, sudah muram. Baik, halo. Apa yang you tulis tidak bermaksud dia akan mati itu hari. Contoh saya nak hidup sampai umur 85. Alright. So kalau saya dah target 85, saya tahulah apa perlu saya buat untuk saya hidup sampai usia itu, betul tak? Betul. Saya kena jaga kesihatan, saya kena jaga makan, tidur cukup, rehat cukup, betul tak? Betul. So kalau saya tak tahu, mungkin saya akan abaikan kesihatan. Saya makan apa-apa saja, hantam saja lah, betul tak? Tak perlu exercise, mau tidur, tak mau tidur lah. Macam tu loh. Jadi saya tak akan capai 85 mah, betul tak? Betul. Itu tujuan kita. Contoh, kalau sampai 85 saya tetap ada sini. 86, 87, 88. Apa maksud? Rezeki. Yalah, itu Tuhan nak bagi hidup panjang sikit mah. Then go ahead lah. Alright, but at least kita ada target. Tahu ke mana kita nak pergi. Okay? So jangan bimbang ah. Tidak bermaksud you tulis ini pasti akan itu hari mati, tak ada ya. Halo, kita manusia biasa, betul tak? Kita perlu hadapi perkara ini juga mah. Itu hari pasti sampainya. Tak akan sampai meh? Taklah. Tak pernah takut sangat. So, tulis. Tulis lah. Tulis lah. Destinasi. Ya. Tulis. Sudah tulis? Halo? Sudah tulis lah? Dah. Seterusnya, dari umur yang you tulis tadi,
80, 90 lah. You jangan tulis lama-lamanya. Supaya dia tahu juga ya. Oke. Jujur Lepas tu dari umur yang tulis, tolak umur sekarang. Tolak umur hari ni Contoh tulis 80, sekarang 40, balance 40 lah. Macam tu. Tolak, dapat satu balance. Panjang yang kira. Ini berapa umur nak hidup ni? Banyak angka. Okey, dapat jumlah tu. Okey, so itu balance masih banyak ke tak banyak sangat Kalau banyak sangat, tanyalah. Kalau you rasa tak begitu banyak, berat. Tujuan saya suruh buat ini ialah untuk apa? Kita kena mengetahui apa? Balance masa kita. Ini balance yang you dapat tadi itu. Dia setiap saat itu dia count up, dia makin banyak ke makin kurang Makin kurang. Jadi selalu kita sebut apa? Masa itu emas. Tapi bagi saya masa itu dia bersama dengan nyawa kita. Betul tak? Sebab setiap saat dia count down. Itu sebab actually saya tak suka bazir setiap saat. Satu saat saya pun tak nak bazir. Sebab saya tahu semua setiap saat itu dia nyawa kita. Alright, dia jauh lebih berharga dari emas bagi saya lah. So that's why kita kena hargai setiap saat ataupun setiap masa. Alright. So dalam hari ini saya akan banyak cerita. Kita jangan bazirkan nyawa, bukan bazir masa. Alright. So selalu saya tegur orang memang, saya pakai nyawa saya dengan tunggu kamu tahu tak? Betul tak? Itu orang datang lewat. Saya bukan cakap you bazir masa saya, you bazir nyawa saya. Alright. Saya guna nyawa saya tunggu kamu. Betul tak? Sebab setiap saat dia count down Alright. Okay. Ini destinasi. So kita kena tahu destinasi. Sama. Inilah maksud tadi saya you tulis tadi. Kalau you sekarang admin level, sekurang-kurangnya 3 tahun kemudian apa? Jadi exec. Kalau you exec level, jadi manager. Lepas tu C level. You tahu C level? CFO, CEO, COO, macam tu lah. Alright. D level bermaksud apa? Director level. Jadi usaha lah. Kalau contoh 3 tahun, setiap peringkat dia ambil masa 3 tahun. Maksudnya apa? 3 tahun, 3 tahun, 3 tahun. 12 tahun kemudian jadilah CEO, jadilah director. Semua orang mampu Semua orang mampu. You jangan anggap saya dulu tak pandai belajar. So saya ambil keputusan peperiksaan tak begitu baik, bagus. So saya tak berpeluang untuk jadi C level, D level. You're wrong. Kalau you tak pandai sangat, belajarlah. Kalau dulu tak dapat sertifikat, dapatkan sekarang lah. Sekarang tak boleh dapat sertifikat Boleh tak? Boleh lah. Banyak jenis sekolah ada. Betul tak? Sekolah minggu, sekolah malam, sekolah apa lagi? Macam-macam sekolah ada, online course ada, betul tak? Semalam saya baru dapat cari satu course NUS College dari Singapore. 9 bulan online class. Dia boleh belajar jadi macam mana jadi seorang CFO, macam mana jadi seorang CEO. Dia banyak course lah. Kebanyakan course dia tertumpu kepada C level. Right? Belajar. Okay? Boleh. Don't give up. Belajar. Apa yang kita tak tahu, nak jadi manager apa tak tahu, belajar. Nak jadi director apa tak tahu, belajar. Right? 9 bulan saja belajar CEO dan CFO. NUS College, you boleh cari internet Right? Sebab kenapa saya cari? Sebab saya berhasrat nak pergi belajar. Right? 9 months. Susah tak? 9 bulan. Tak lama sangat kan? Okay Belajar. Okay, siapa saya? Actually saya ada 2 company lah. Saya tak sangka hari ini saya ada
bekerja dari dealer saya datang. Saya tak sangka tadi saya baca itu name list baru saya perasan. Saya ada 2 company. Company pertama saya dirikan pada tahun 2005. Ini company agak tradisional, kita sebagai supplier atau distributor untuk barang dapur rumah dan dapur restoran. Alright? So kita sebagai pengedar di Malaysia lah. So saya distribute satu Malaysia. Alright, so satu Malaysia saya sekarang lebih kurang ada 200 dealer lah satu Malaysia. Second, saya ada satu company digital. Kita tertumpu kepada live commerce. Live commerce maksudnya kita jual live. Alright, saya start company ini tahun 2019. Alright, so tahun ini tahun keempat lah. So live commerce kita selalu jual dulu kita jual Facebook Live. Sekarang apa live? Ya, TikTok Live. Selain TikTok Live, Shopee Live ya. Selain Shopee Live, Lazada Live. Okay, so kita fokus pada bisnes ini. Kita sebagai satu live commerce platform. Alright. So sekarang juga kita dari dalam TikTok actually ada company tertentu dia orang tak buatkan TikTok dia sendiri, dia suruh kita buat. Alright. So ya ada sekian jenama lah. Saya tak begitu sesuai nak sebut dekat sini. But kadang-kadang you nampak kita yang buat, bukan company itu yang buat. Alright. Itu live commerce. So live commerce kita actually saya pernah jejak dalam live show saya pernah jual barang. Saya dapat 200 sales dalam 1 jam. Itu highest record saya lah. Okay, super salesman lah saya. Jadi the last one saya nak cerita sikit lah. Kita baru tahun ni baru dapat satu Picom Unicorn Award, the best live commerce in Malaysia dari Picom. Picom ni adalah satu organisasi kerajaan. Alright, kita satu-satunya live commerce yang dapat award ini lah. Okay, ini sedikit sebanyak tentang saya lah. And of course macam Cikgu Light cakap tadi, saya cikgu part time. Saya tak begitu suka cakap saya selalu seorang cikgu part time. Sebab apa? Actually saya cikgu dalam bidang training ini dia banyak sebab lah. Salah satu sebab ialah saya tahu saya berbakat dalam training, and then saya juga suka tengok orang transform. Alright, terutamanya saya tahu besok dia akan apalah jadi lain. So itu kepuasan saya. Alright, selain daripada RM2 lah. Of course saya datang training dia orang mesti bayar saya lah. Akademi ni dia tetap bayar saya. Tapi kalau demi duit saya boleh buat kerja lain. Alright, saya bukan tak ada kerja lain lah. Okay, so saya suka nampak orang transform. Right, senang cerita. So itu sebab saya ceburi dalam training ini. So saya akan buat training jika saya masa saya diizinkan. Macam tu lah. So selalu dia orang akan tanya masa saya, and then saya slot in lah. Bila saya senang, saya mampu, dan saya datang. Macam tu. Actually selalunya weekday dia agak challenge bagi saya lah. Okay. Sekarang masih okay. Dulu dia agak challenge bagi saya. Tapi kenapa nak train weekday? Actually saya lebih prefer train weekend. Kenapa saya suka weekend agak-agak? Kenapa? Stress. Actually weekend dia tak begitu kacau. Alright, banyak bisnes dia berehat. Faham tak? Kalau weekday ya selalu WhatsApp lah, betul tak? Message lah, ini itu lah, banyak benda. Tapi weekend itu bagi saya. Tapi bagi kamu, kalau suruh datang training, nak datang tak? Tak. Kenapa? Tak suka. You rest, saya tak rest lah. Saya train weekend, saya tak rest lah. You rest saja. See? Itu sebab actually ya zaman sekarang dia sudah lain sikit lah. Sekarang kita nak belajar, company nak hantar kamu datang belajar. Company nak apa? Nak ikut masa kamu. Bukan ikut masa orang lain. Jadi agak lain lah. Masih okey lah. As long as you belum faham lagi itu kepentingan tu training, tak tahu kenapa nak training, you mungkin akan rasa saya nak rest, saya nak apa, saya nak itu. Tapi walaupun weekend bagi saya selalu tetap belajar. Alright? Okay. Sebab itu masa saya boleh lebih fokus, saya tak dikacau sangat.
It's okay lah, it's okay. Sebab kalau dulu saya kerja pun saya rasa saya lebih suka apa? Dihantar pergi training weekday. Alright, dulu lah. Tapi selepas saya tahu kepentingan belajar, dan saya tak kisahlah hari apa, hari cuti ke, hari apa lagi, hari minggu ke, saya tetap pergi dia. Right? Okay, tak apa, it's good. Proses lah, satu proses yang perlu dilalui. Okay ya, itu sedikit banyak tentang saya. And of course, dalam 2 hari ini juga akan dapat banyak belajar lah. This is what I can confirm lah. Sebab selama ini saya telah dalam 30 tahun ini saya tak pernah berhenti belajar. And then banyak course saya pergi, satu dunia saya pergi belajar actually. And then itu hari saya ambil, saya ada kira sikit lah berapa duit saya belajar dalam belajar saya. Jadi saya telah belajar more than 500,000, right? 500,000 untuk belajar saya. So kadang-kadang saya pergi ada sekian course dia agak mahal dia. Okay, contohnya saya pernah hadir satu kelas 2 hari saya kena bayar 16,000 untuk 2 hari. Saya pernah pergi satu kelas 4 hari saya kena bayar 23,800. Saya juga pernah pergi satu kelas di China 8 hari saya kena bayar 30,000. Right? You masuk sini berapa you bayar? RM1. Ya. Berapa? FOC. FOC itulah rezeki kamu lah. Actually, you jumpa satu customer pula, you jumpa satu bos, you jumpa satu company yang rela bayar demi pelajaran kamu. Dan syukurlah. Jadi sebab apa? Saya pergi belajar agak-agak siapa bayar? Sendiri. Pandai kamu. Saya sendiri bayar. Alright. So, and then apa yang belajar 2 hari ini, I can guarantee is international level, bukan sebarang training. This is why I can commit lah. Okay, so itu sedikit banyak tentang saya. Dan seterusnya, apa yang nak kita belajar? Ini prinsip Kazuo Inamori. Okay, dia apa? Dia merupakan satu falsafah yang dapat memberi kebahagiaan kepada ribuan pemilik syarikat dan juga pekerja. Actually, falsafah Kazuo Inamori dia seorang peniaga yang begitu hebat. Dia orang Jepun. Nanti saya akan cerita lebih banyak tentang dia lah. Saya cerita dulu. Falsafah ini kita boleh pakai dalam kerja. Kalau kita practice 6 prinsip ini dalam kerja, you akan kerja dengan bahagia. Kalau you practice 6 prinsip ini dalam kehidupan dan hidup, you akan rasa lebih bahagia. Okay? You boleh practice dalam kerja dan hidup. Okay, ini yang kita akan belajar, falsafah dari Kazuo Inamori. And then falsafah ini bukan saja you belajar teori. Sebab falsafah ini kita telah praktis banyak tahun. Alright, and then dia dapat kesan yang begitu baik sekali untuk company ataupun untuk kehidupan semua orang. And then kelas ini sudah kelas ke-72. Alright, bayangkanlah setiap kelas 100 pelajar. Maksudnya apa? Sudah more than 7,000 orang apa tamat kelas ini. And then dari 7,000 orang ini kita nampak banyak perubahan. Alright. So, ya inilah kita akan belajar 2 hari ini. Nah, ini dia. Orang Jepun ini Kazuo Inamori. Okay, beliau meninggal actually pada tahun lepas dengan usia 92 tahun. Alright. Dia seorang yang begitu berjaya lah dalam bidang perniagaan. Dia ada 2 company. Okay, semua saya cerita dia, saya tanya sikit lah. Contoh kita jual burger. Contoh lah, you punya burger paling laris dekat sini mana? Bandar Johor Bahru. Contoh you punya burger paling laris. Agak-agak bisnes okey tak? Okey kan? Kalau you punya burger paling laris satu Johor Bahru, macam mana bisnes? Mantap. Betul tak? Kalau you punya burger paling sedap dekat Johor, satu Johor paling sedap okey tak? Okey. Ya kan? Mesti setiap hari beratur panjang. Kalau you punya burger paling sedap di satu Malaysia, Kaya. okay? Of course, alright. Bayangkan beliau ada 2 company. Dia ada 2 company, merupakan company
antara 500 terbesar di dunia. Agak-agak bisnes dia besar tak? Besar. Itu besar sekali. So dia ada dua company, satu Kyocera. Kyocera ialah satu company pembuat seramik canggih, seramik berteknologi tinggi. Seramik kecil-kecil itu selalu dipakai dalam bidang IT. Customer dia seperti Intel, you tahu Intel, Motorola, Texas Instruments, GE Motor, Mercedes, BMW. Right, seramik kecil yang berteknologi tinggi lah. Right. So Kyocera bukan saja hasilkan seramik berteknologi tinggi dalam bidang IT, tapi juga dalam bidang perubatan. Kyocera juga hasilkan seramik yang boleh dipasang dalam badan manusia. Sebelum ini kalau kita patah tulang, apa pakai? Besi gluli kan? So kalau kita pakai besi gluli, dia kena ditukar setiap 10 atau 15 tahun. Alright? Dan kebaikan seramik tersebut ialah kalau kita pasang seramik ini, seumur hidup tak perlu tukar lagi. Bagus tak? Bagus kan? Ya. Dan baru-baru ini Kyocera telah mencipta satu lagi produk, yaitu gigi. Sebelum ada gigi ini, ataupun saya panggil dia gigi seramik, apa jenis gigi palsu kita pakai? Emas. Apa lagi? Perak, gangsa, betul tak? Siapa ada bawa boleh tunjuk sikit tak? Tak. Okay. So selain daripada itu apa? Emas sama perak, apa lagi jenis gigi palsu? Sekarang bukan diamond lah. Dia macam apa? Macam plastik, betul tak? Siapa ada boleh tunjuk sikit tak? Boleh tunjuk sikit? Okay lah. So tak kira apa jenis gigi palsu kita pakai, dia tetap ada sekian makanan yang tak boleh dimakan, terutamanya makanan keras, betul tak? So kebaikan gigi seramik ialah lepas dipasang, semua makanan yang boleh makan. Is it good? Bagus kan? Right? So sekarang dia ada satu ejen dekat Kuala Lumpur. Kalau you nak buat ini gigi seramik, you boleh cek internet lah. Ejen dia dekat Kuala Lumpur saja. Sebatang gigi seramik berharga 6 hingga 8 ribu ringgit. Sebatang. So tengok berapa batang yang nak buat lah. Jadi kena sediakan duit dulu lah. Kalau you tak jaga gigi dengan baik, itu duit you kena belanja lah. Alright, ini dia Kyocera. Selain Kyocera, dia juga ada satu company nama dia KDDI. KDDI dia merupakan satu telco, syarikat telco. Alright? Syarikat telco tahu lah, macam Digi, Message macam itulah. Alright? Syarikat telco di Jepun. So, dua-dua company ini merupakan company antara 500 terbesar di dunia. Ini cerita dia lah, bisnes dia. So, pada usia 78 beliau, pada masa itu, iaitu tahun 2010, berlaku satu peristiwa dekat Jepun, iaitu ada satu company nama dia Japan Airlines. Dia hampir jatuh bankrupt. Sebab apa? Rugi besar setiap tahun. Agak-agak ini airline company selalu dia rugi besar. Kenapa dia tak bankrupt? Agak-agak kenapa? Actually airline dia susah nak dapat keuntungannya. Airline satu dunia. Tapi kenapa ini syarikat airline dia walaupun rugi setiap tahun, rugi besar tau, rugi berbilion-bilion ringgit. Alright? Agak-agak kenapa dia tak tutup ni? Dia tak lingkup, dia tak tutup. Why? Why? Ada side income? Side income pun tak boleh cover. Sebab apa? Sebab government. Kenapa government? Okay, agak-agak airline selalu milik siapa? Siapa? Milik siapa? Agak-agak milik siapa? Selalu lain hari you teliti kan, lain hari dia bukan 100% but mostly itu airline itu nama airline dia bawa itu nama negara depan. Contoh Japan Airlines.
China Airline, Malaysia Airline. Selalu milik siapa agak-agak? Negara. Ya, kerajaannya. So walaupun dia rugi setiap tahun, siapa bagi duit? Kerajaan. Bagi duit no. Seperti siapa? Dia yang cakap, saya tak cakap. Setiap tahun bagi duit tak? Itu sebab dia boleh teruskan operasi. Sebab apa? Demi maruah negara. Alright, sebab miliki kerajaan. Sama lah dengan JPL Airline. Alright. Rugi besar, bagi duit. Rugi, bagi duit. Rugi, bagi duit. Sampai satu tahap kerajaan Jepun tak tahan. Alright. Dia berhenti bagi duit. Dia cakap JPL Airline, you boleh hidup, hidup. Boleh buat, tak boleh buat, tutup. Macam tu. Tetapi demi maruah juga, betul tak? Alright. So sebelum kerajaan Jepun lepaskan tangan, dia cari Inamuri. Alright, dia cari Inamuri, dia cakap Inamuri, minta bantuan Inamuri. Macam mana you jayakan Kyocera, macam mana you jayakan KDDI, tolonglah bantu Japan Airlines. So pada mula-mulanya beliau reject lah. Beliau reject. Sebab dia reject ialah satu, masa tu dia rasa dia sudah umur 78 tahun. Dia tak larat lagi lah. Alright. Kedua, dia bukan dari bidang airline. Dia tak tahu airline langsung. Macam mana nak selamatkan airline tu? Betul tak? So, dia reject and then kerajaan Jepun cari dia lagi sehingga kali ketiga baru beliau setuju. Dengan syarat satu, dia ambil gaji RM1 1 tahun. Alright. Kedua, dia kena ada apa? Full authority, full power lah. So dia masuk Japan Airlines, apa yang dia buat? Salah satu yang dia buat dalam Japan Airlines ialah 6 prinsip yang kita akan belajar. Alright. Selain 6 prinsip, tetap ada lain lah, ada benda yang lain. Tapi ini salah satu konsep yang dia pupuk dalam Japan Airlines. Alright. Dan apa yang jadi Japan Airlines tu selepas Inamuri masuk? Selepas 18 bulan, dengan baik-baik ya, Japan Airlines mencipta satu rekod keuntungan terbesar di dalam bidang airline dunia, iaitu mencecah atau mendapat keuntungan sebanyak, dengan baik-baik angka ni ya, $2.15 bilion. Dari satu company yang rugi besar dapat untung $2.15 bilion dalam masa 18 bulan. Ini yang jadikan Japan Airlines sebuah airline yang begitu berjaya sehingga hari ini. Right? Okay? Nah, ini dia lah kisah apa? Inamuri. So saya ada satu video pendek, ada cerita sikit tentang siapa dia Kazuo Inamuri. Sebab beliau seorang yang begitu rendah diri, tak banyak apa video yang kita dapat cari dari internet untuk mengenalkan beliau. Tak, dia tak buat banyak apa cerita tentang dia. So kita susah nak dapat. Padahal dapat satu versi bahasa Inggeris. Alright, panjang dia lebih kurang 2 minit lah ha. Sebab dia hanya dalam bahasa Inggeris. Kalau you boleh faham, faham no? Kalau tak boleh faham, kalau tak boleh faham, buat faham no? Okay, itu saja boleh buat lah. Okay, kita tengok ni video dulu. He devoted himself to researching new ceramics and successfully synthesized forsterite, a new ceramic with superior properties. In 1959, at age 27, Inamori founded Kyocera with this new technology. With no management training, he had to make decisions based on what is the right thing to do as a human being. This became his criterion for decision-making. Within 3 years, Inamori established Kyocera's management rationale.
to provide opportunities for the material and intellectual growth of all employees, and through our joint effort, contribute to the advancement of society and humankind. He also adopted a unique business motto to respect the divine and love people. With this philosophy, he began applying his ceramics to solve the toughest engineering challenges. In 1962, he reached out to U.S. customers. Despite initial challenges, he committed to serving American industry and developed a U.S. clientele. A new technology was being born. Fairchild Semiconductor spawned more than 30 companies, including Intel and AMD. Kyocera established its first U.S. subsidiary in 1969 in what is now Silicon Valley. Inamori developed ceramic technologies for semiconductor packaging. As a technological revolution unfolded, Kyocera contributed to the growth of Silicon Valley. In 1971, Kyocera purchased a factory from Fairchild, becoming the first Japanese company to manufacture in California. Inamori won business from customers like IBM, Motorola, and Texas Instruments. He acquired a facility from Honeywell that now houses Kyocera's American headquarters. In the 1970s, Inamori diversified, applying his ceramics to medical components, industrial cutting tools, recrystallized gemstones, and solar cells. In 1976, he led Kyocera shares to be traded in the United States. Kyocera was among the first Japanese companies listed on the New York Stock Exchange. Inamori founded Daini Denden, DDI, in 1984, hoping to reduce Japan's telecommunications rates. Now known as KDDI, it is Japan's #2 telecom carrier. Through KDDI, Inamori wrote a new page in history, ending the NTT monopoly and reducing telecom fees for millions of consumers. In 1990, he strengthened Kyocera's position as a global manufacturer of electronic components by adding AVX Corporation, a U.S. company with 18 plants in 8 nations. To enhance U.S.-Japan relations, Inamori established the U.S.-Japan 21st Century Committee in 1996, with President George H.W. Bush as honorary chairman. The group discussed bilateral relations and made recommendations to the U.S. President and Japanese Prime Minister. Inamori Seiwa-Juku Management School, formed nearly 30 years ago, teaches his philosophy to other business leaders at no charge. Seiwa-Juku has more than 6,200 members, with 5 branches in the United States. Inamori established his non-profit foundation with personal funds in 1984. In 1985, he inaugurated the Kyoto Prize, an international honor for those who make significant contributions to the betterment of our world. The prize reflects his lifelong belief that a human being has no higher calling than to strive for the greater good of humanity and the world. In January 2010, Inamori accepted a new challenge: to lead the bankruptcy turnaround of Japan Airlines. For the fiscal year ended March 31st, JAL is now forecasting its first profit in years, more than $2.15 billion. For his achievements, philosophy, and leadership, Dr. Kazuo Inamori is recognized as one of the world's most respected entrepreneurs. Okay, satu tepukan untuk Encik Kazuo Inamori. Sedikit banyak cerita tentang dia. Okay, so sekarang kita tengok apa itu 6 prinsip. Okay, dari dia. 1, berusaha lebih daripada orang lain. 2, rendah diri dan tidak sombong. 3, cerminkan diri setiap hari. 4, hidup dengan penuh terima kasih. 5, apa tu? Bantu orang lain secara ikhlas. 6, ya, tiada masalah emosi. Itu 6 prinsip dia lah. So, actually 6 prinsip ini saya suka. Kenapa suka? Sebab saya selalu pergi belajar sana sini. Alright? And then selalu yang saya belajar itu, bagi saya dia macam satu puzzle tau. Satu puzzle. Saya pergi belajar sini, dapat satu puzzle ini. Saya dapat pergi belajar sana atau tempat lain, dapat puzzle lain. Lepas tu itu puzzle dia punya gigi dia berlainan tau. Saya susah nak buat satu gambar yang sempurna. Alright? Sebab semua cikgu ajar lain-lain lah. Right? So bagi saya 6 prinsip ini dia agak apa? Comprehensive. Comprehensive means what? Dia senang lah, dia cukup. Kalau kita belajar prinsip ini, cukup lah.
untuk kita kerja dengan bahagia, cukup untuk kita hidup dengan bahagia. So dia senang. Alright. And then ini 6 prinsip. Kenapa 6? Sebab dia telah kaji. Sebab orang selalu tanya dia. Dia pun orang selalu tanya, kenapa dia berjaya? Macam mana dia berjaya? Right? So dari sana beliau rumuskan, okay, macam mana dia boleh berjaya dalam kerja ataupun kerjaya dia, macam mana dia boleh hidup bahagia. So dia rumuskan ini 6 prinsip. So yang kita akan belajar 2 hari ini. Okay? So don't worry, kita akan belajar satu demi satu. You tak payah salin lah. Sebab 6 prinsip ini kita dah rumuskan ataupun ringkaskan dalam sehelai A4 paper saja. Lepas 2 hari ini, apa yang you akan dapat ialah you akan dapat hafal semua prinsip dan isi kandungan dia. You mungkin tak percaya, tapi you akan percaya nantilah. Okay, you boleh hafal. Okay, so ini matlamat kita ataupun objektif kita. Okay, sebab semua kerja yang kita buat kena ada direction, betul tak? Pagi-pagi kita sudah cakap. So matlamat khusus kemana kita nak pergi. First, memahami makna kerja dan hidup yang sebenar. Kita cari balik apa itu maksud ataupun makna kerja yang sebenar, apa makna hidup yang sebenar. Seterusnya, bersemangat, lebih bersemangat positif sebab tamat kelas. Alright. Third, konsep pasukan, era dan mandat. Teamwork lah, yang abang cakap tadi kan, belajar teamwork. So macam mana itu teamwork jadikan kerja kita lebih senang ataupun lebih efektif. Alright, ini matlamat khusus kita ataupun objektif kita. Okay, seterusnya, cara kita belajar, how, macam mana kita belajar. Dalam kelas 2 hari ini, nanti kamu akan banyak aktiviti. Okay, dalam kelas ini 60% dari masa kelas semua aktiviti. Main. Suka? Main. Maksudnya you tak akan duduk belajar begini lah. Alright, you bukan apa belajar itu macam sekolah, faham tak? Cikgu tulis disalin macam tu. Ada, itu sudah ketinggalan zaman. Okay, kita belajar cara lain. And then 40% apa itu? Teori dan perkongsian. Teori dari saya. Alright, sharing dari kamu. Kita ada 2 jenis sharing. Satu share dalam grup, kedua share dekat pentas. You don't worry, saya akan buat kamu semua orang naik pentas. Don't worry. Sebab apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 orang saja masuk grup. Itu prinsip bulan 6. Betul tak? Yang ada 2 lagi. Saya akan buat you naik pentas yang don't worry. And then saya bagi satu tips lah. Orang yang tunggu lama dan tunggu sampai besok baru mau naik pentas kan, mungkin orang tunggu lah, betul tak? Lagi lama tunggu, lagi susah. Sebab besok you punya bos akan datang. Dia akan datang. Mungkin you mau apa naik pentas ucap masa tu lah, dan you tunggu dulu. Alright, you boleh tunggu. You tak percaya nanti you call dia, betul tak dia datang besok? Alright. Ya, so saya sudah bagi tips ha. Lagi cepat you naik pentas, lagi senang. Lagi tunggu, lagi susah. Ulang lah, ulang. Mungkin ada orang nak cabar benda yang lebih susah, betul tak? Go ahead lah. Okay? Dia. Right. So, dalam 2 hari ini kita bertanding dan belajar. Belajar dan bertanding. So nanti you akan dibagikan kepada berapa grup kat sini? 8 grup. Alright, so kita akan bertanding dan belajar dan bertanding. Saya cuba nak buatkan training ini lebih apa? Fun, seronok, lebih fun. Sebab belajar boleh belajar dengan cara yang lebih seronok lah, betul tak? Okay? You tak akan mengantuk ya. You tak berpeluang mengantuk. Okay lah. So sebab apa? Nanti kita akan jadikan kamu 8 grup ni, 8 company. Alright, 8 grup, 8 company. So 8 grup ini akan bertanding untuk ambil piala ni. Berapa trofi ada kita? Berapa ada? 3. 3.
Jitu. Berapa pilihan? 3. Ayo. Bukan. Berapa grup boleh dapat pilihan? 3. Ayo, bagus lah. Bagus lah dia. Bagi 3. Selalu saya bagi 1 saja. 3 means what? 3 dari 8 lah, betul tak? So 3 dari 8 berapa persen? More than 30%. More than 30% boleh dapat. Kalau more than 30% boleh dapat, you tak dapat. Lagi tertekan kan? Kalau 1/8 lah, tak sampai 15%. Kalau tak dapat, it's okay lah. Tapi sekarang more than 30%, you berpeluang dapat piala. Tapi sampai akhir tak dapat, Ada rezeki. I don't know lah. Okay? Okay lah. Selain daripada itu, nanti kita akan jadikan 8 grup ini 8 family. Right? 8 keluarga lah. Sebab apa? Prinsip yang kita belajar ini, dia ada bahagian kerja dan bahagian hidup. Macam tu loh. So that's why kita buat 2 bahagian. Boleh faham? Boleh ya? Okay. Kalau boleh faham, kita sudah mau start kerja. Sekarang juga. So nanti you akan meeting. Meeting untuk apa? Pilih jawatan segini. First, CEO. Ada gaji. Second, assistant CEO. Third, CFO. Seterusnya, cheerleader dan ketua disiplin. Okay. Saya tahu apa you fikir sekarang. You nampak sini hanya 5, kita ada 8. So saya selamat lah. Saya tak buat apa-apa. Betul? Don't worry. Kalau grup you 7 orang atau 8 orang, kita buat macam ni. Sini 5 mah, betul tak? Pilih assistant CFO lagi. Pilih assistant cheerleader lagi. Pilih assistant ketua disiplin. Ikut keperluan grup masing-masing. Kalau you rasa you punya grup kurang semangat, pilihlah 2 assistant cheerleader katakan. So termasuk cheerleader, assistant cheerleader pun sudah ada 3 cheerleader dalam grup. You punya grup masih tak bersemangat kah? I don't think so. Kalau you rasa punya grup kurang disiplin, pilih lagi 1 ada 2 assistant ketua disiplin. Macam tu lah. Alright? So ikut keperluan grup masing-masing. So sebelum you buat pemilihan, saya cerita sikit dulu ha. Apa yang perlu dibuat ataupun watak ataupun tanggungjawab setiap posisi. CEO contoh. Tanggungjawab dia keseluruhan kumpulan, dia mengetuai kumpulan. Apalah dia head mah. Alright, dia ketua. Watak orang ini yang dia pembuat dasar syarikat. Dalam sini senang, dasar kita senang, buat target dia. Set target nanti, bawa grup set target. And then capai target. Itu dia. Tanggungjawab CEO. So orang ini dia sanggup memikul tanggungjawab lah terhadap kumpulan sebagai ketua. So cara untuk menunjukkan atau memikul tanggungjawab dalam kelas ialah orang ini mesti berkemampuan buat ini. Tekan tubik. Pampin lah. Dia tak semesti kena pampin lah. Kalau perlu, baru dia perlu buat pampin. Jadi pilihlah orang yang mampu buat pampin. Jadi CEO. Kalau lelaki, buat pampin cara lelaki. Kalau perempuan, cara perempuan lah. Kalau you tak tahu sangat cara perempuan buat pampin, nanti pergi YouTube tengok. YouTube ada tunjuk macam mana buat. Itu cara perempuan lah. Kalau perempuan jadi CEO lah. Boleh faham? Ini dia CEO. Okay? Seterusnya, assistant CEO. Apa orang ini buat? Actually dia sama dengan CEO. Okay? Yang beza hanya satu. Dia punya tekan tubi separuh CEO. Contoh, CEO buat 20, dia buat 10 lah. Okay? Itu assistant, dia assistant lah. Pembantu. Okay? Okay ah? So, assistant. Seterusnya, kita tengok lagi. Siapa lagi? CFO. Ini orang penting ah. Orang ini penting. Sebab apa? Dia mencatat dan mengira makar kumpulan. Alright? Serah jumlah makar kepada pengadil apabila diarahkan. So kita ada pengadil. Pengadil iaitu YS kan. Siapa jadi pengadil? YS. Kan? Ini handsome. Dia akan jadi pengadil.
So dari masa ke masa saya akan suruh CFO seram guna makan kepada pengadil kita. Betul? So dia kena kira lah. So orang ini mesti apa? Sensitif pada angka. Dia kena pandai kira. Kita punya formula dalam kelas 2 hari ni hanya satu saja, tambah. Dan masa mengira ini CFO boleh pakai calculator. Boleh pakai phone lah. Boleh calculator kan? Nah, macam tu. So tak susah sangat lah, betul tak? Okay, so yang paling penting ialah ini. Orang ini mesti jujur. Sebab pengadil akan ikut apa jua markah yang dihantar. Kalau you 100, you tambah 1 kosong, jadi 1000, kita tetap ikut. Ini you tak jujur lah. Orang jadi kena pilih orang yang jujur. Boleh? Boleh ah? Okay, ini CFO. Selanjutnya kita tengok lagi. Cheerleader. Tahu cheerleader? Tahu. Memberi semangat dan rangsangan kepada kumpulan. Orang yang hihaha tu, hihaha. Itulah. Orang ni mesti mesra dan bertenaga. Okay. Kalau you pilih orang, you salah pilih orang, itu orang diam-diam dia jadi cheerleader habis lah satu grup. Okay. Kurang semangat lah. Okay. Last one, ketua disiplin. Orang ini dia menjaga disiplin kumpulan, berdisiplin. Watak ini tak susah sebab disiplin dalam kelas kita tak banyak. Hanya 2 saja. Satu, masa masuk dalam kelas, ini satu. Kedua, sebelum you tinggalkan kelas, pastikan meja, kerusi kemas. Kalau sampah, tolong bersihkan atau tolong buang. Itu saja tugas ketua disiplin. Alright. Kalau you takut ni orang lari jauh sangat, pilih seorang asisten dong, seorang jaga bawah, seorang jaga atas dong. Pas rehat ada orang di bawah betul lah. Dia tak dirupun dah balik nanti. Itu tugas ketua disiplin. Okay? So kalau you faham, ada soalan tak tentang ni? Tak ada? So kena pastikan semua orang pegang jawatan tertentu. Alright? Okay? Ya, so sekarang kalau okey, tak ada soalan. Masa you pilih nanti kena penuhi 2 kriteria ni. Satu, sudi dan maksudnya apa? Saya sudi dan sanggup jadi CEO. Maksud saya sudi dan sanggup jadi CFO contoh. You jangan pilih You jangan nanti buat pilihan. Masa tanya siapa nak jadi CEO? You. You kalau pilih macam ni, I can tell you lah, you tak akan dapat piala. Sebab dari pengalaman saya berpuluh-puluh kali kelas, dari pemilihan CEO saja kita sudah boleh agak-agak grup mana akan jadi juara. Jadi itu sebab CEO mainkan peranan yang begitu penting sekali. Alright, so pilih betul-betul. Faham tak? Sudi dan sanggup jadi CEO dan sebagainya. Okay? Kalau clear, kita nak buat meeting sekarang. Alright. Saya bagi masa 3 minit saja. Ya 3 minit lah. Okay, halo. Dengar sini dulu. Sabar dulu. Cara kita buat, kita tak mau buat apa? Tak mau buat dulu macam ni. Kita buat berdiri. Berdiri semua. Berdiri and then cari satu tempat ruang yang depan sini lah. Depan berdiri dalam bulatan dengan grup kamu ya. Yang boleh yang belakang boleh pakai belakang lah. Depan boleh depan ya. Belakang cari tempat ruang. Berdiri dalam bulatan and then meeting. Buat pemilihan siapa CEO, CFO dan sebagainya. Bincang-bincang. Macam mana ni nak pilih? 3 minit lah, 3 minit. Volunteer. Siapa suruh pilih. Bincang. 3 minit saja. Semua tahu mana masing-masing macam mana. Okey.
saya ikut saja. Masa tinggal 2 minit setengah. Kejap. Masa tinggal 2 minit. Grup yang dah siap boleh angkat tangan lah. Grup yang dah siap boleh angkat tangan. Grup yang dah siap boleh angkat tangan. Masa tinggal 1 minit. Ya, grup apa tu? 8. Thank you. Good. Grup 8 sudah siap. Belum lagi. Ada kerja lagi? Ada sikit kerja lagi. Okay, good. Mana? Grup 1 siap? Ya, grup siap. Saya masa tinggal 30 saat. Dah siap? Siap. Sini siap. Siap. Grup 3 siap. Siap. Grup 7 siap. Grup 7. Grup siap. 6 siap. 5 siap. Siap ah? Okay, lain. Okay, masuk pertama dengan sini dulu ah. CEO angkat tangan. CEO. Perempuan sini. Sini bagian sini semua lelaki. Sini semua perempuan. Alamak. Okay, lain tepukkan untuk CEO kita. Seterusnya assistant CEO. Assistant CEO. Oh, sini ada 2. Assistant CEO. Okey, tepukkan untuk assistant CEO kita. Seterusnya, orang yang paling jujur dalam kelas, CFO. Ini jujur muka jujur. Ini siapa? Jujur. Orang paling jujur dalam kelas. Tepukkan untuk CFO kita. Assistant CFO, come on. Assistant CFO. Ada tak? Bukan semua guru ada tak? Okey, ada. Tepukkan untuk assistant CFO kita. Cheer kita. Cheer kita siapa? Oh, okey. Cheer dan assistant semua. Ya, ini orang paling bersemangat dalam grup dalam kelas Kita tengok nanti. Seterusnya, ketua disiplin. Siapa sana? Siapa? Oh, sana. Ini siapa? Sini siapa? Ketua disiplin. Ini kalau ada orang masuk lambat nanti, Saya cari kamu, keluar itu meja ada sampah, tak kemas, ini semua kerja kamu. Right? So, assistant ketua disiplin ada? Ada. Ada tu biar ada. Ya, ini ada. Okay, thank you. Okay, tepukkan untuk ketua disiplin kita. Thank you. Okay, terusnya kita buat kerja senang, jangan buat kerja susah-susah. Nampak sana ada satu kertas dekat sana. Apa? Ada nombor kan? Grup 1 hingga ke 8. Alright. Seterusnya saya nak you cipta satu nama company ataupun nama grup. Okay, dengar. Buat nama company paling panjang 2 perkataan saja. 1 atau 2. Alright. Oleh kerana 1 atau 2 you jangan nak letak apa? Holding lah, sendirian berhala itu semua tak mahu. Saya mahu nama saja. Nama. Cukup. Alright. And cara dia ialah nama yang sudah diambil grup lain, yang lain tak boleh sama. Contoh,
ada grup sudah tulis berjaya, contoh. Grup lain tak boleh pakai perkataan yang sama. Itu berjaya tak boleh wujud lagi. Macam SSN kita pergi register, itu nama sudah diambil, kita tak boleh pakai lagi. Faham? So kalau selepas you setuju, you bincang dengan ahli kumpulan, you sudah dapat apa? Nama CEO dengan baik-baik. Pergi sini tulis nama grup kamu. Ikut nombor ikut grup. Kalau you grup 8 tulis peta 8 you grup 5 tulis peta 5 jangan salah. Okey? Boleh faham? Okay, so ada syarat lagi dengan baik-baik. Nama grup saya tak mau nama tempat. Sekamatlah, mulailah, kurang tak mau. Saya tak mau nama makanan durian bukan durian pula, nasi lemak lah. Itu tak mau tak mau nama buah-buahan, tak mau itu. Nama yang positif. Alright, sebab nama ini nanti akan jadi sebahagian slogan. Kita akan buat slogan nanti. Okay, jadi pilih satu nama yang apa? Yang ada lah. Ada Okay? Ya, so bincang-bincang. Boleh pakai nama Inggeris boleh juga. apalah kami yang Okay. Siapa cepat dia dapat CEO. Kalau sudah setuju dengan nama, pergi sana. CEO silakan. Kalau sudah just go ahead. Pergi sana. Masa tinggal 2 minit. Ini grup 1 sudah ada. Grup nama apa? AL. Oh, itu AL. Hah? Oh, Aeropec Oh, Labros. Oke. Cepat. Cepat dia dapat lah. Jangan salah peta, ikut nombor grup kamu. Positif apa? Nama? Positive energy. Oke. Grup 8. Apa tu? Go energy. kacau lah. Minggir. Balik lah. Apa nama? Apa nama bang? Pak Umesh. Aku ndak teguh sudah. Belum itu apa tuh? Hah? Mengauling. Grup 7 apa? Harapan. Ayo. Harapan. Ini apa? Hah? Gegar Teguh. Wah, Gegar Teguh. Grup 4. Okay, right. Apa nama? Grup 4 apa? Macam sakit perut lah tiba-tiba. Apa? Macam demam pun ada. The best. Pastikan best ha? Pasti best ha? Okay, right. So, demi dengan apa? Nama company yang ingin cipta tadi, kita nak buat satu slogan. Slogan kita ada SOP dia, semua kena ikut. You tak boleh buat slogan sendiri ya, kena ikut. First, semua slogan kena start dengan nama company yang you fix tadi. Alright, mesti start dari nama company. Seterusnya, isi slogan kamu, you pilih cara A atau B. Pilih satu saja, jangan buat dua-dua. Cara A, dia buat begini. Pilih 3 perkataan yang sama. Right? B,
3 perkataan yang berlainan. Pilih satu, mana satu yang nak buat. Saya bagi satu contoh contoh. Apa? The best. Okay, contoh lah. Ambil the best lah. Contoh. The best. Kalau you nak pakai ayat yang sama, pilih satu lah. The best. Apa nak pakai? The best. Boleh lah, boleh. Kalau 3 yang perkataan yang berlainan, the best, mungkin apa? Gebilang, terbilang, cemerlang. Itu 3 perkataan berlainan. And then lepas tu buat satu penutup, cari satu penutup. Penutup dia senang. You boleh pakai oh yes. Yes. Apa lagi? Mantap. Apa lagi? Padu boleh. Saya selalu kalau pergi Sabah Sarawak dia pakai hurrah. Pilih satu penutup pula. Okay. Slogan, cara kita buat slogan. Kita buat slogan saja, jangan buat tarian abang kakak. Slogan nanti kita buat dalam bulatan. Dia sesenang tangan dengan grup. Contoh ada best. Oh yes. Dan you jangan the best. You bukan datang belajar slogan. Jangan buat benda susah-susah. Ini tujuan untuk kita beri semangat pada grup saja. Alright, buat itu sebab kepentingan slogan 2 saja. 1, semangat. Kedua, biar semua orang boleh ikut. Sebab nanti buat kerja susah-susah, nanti ada yang tak boleh ikut. Betul tak? So that's why buat seringkas yang boleh. Ya, sebab ini bukan tujuan kita datang menari, tak ada. Ya, boleh faham? Ada soalan? Senang kan? Kalau senang buat sekarang. Halo, 3 minit bincang. Sorry. Sebelum saya terlupa, selepas you cipta slogan kan, you kena practice seberapa banyak yang boleh. Sebab apa? Selepas ini kita ada pertandingan slogan. Grup yang paling serentak, grup yang paling semangat, dia akan jadi juara. Juara dalam pertandingan slogan akan dapat 300 markah. Itu sebab lepas you cipta slogan kena practice. Alright? Okay. Come on, let's go. Kalau tak ada soalan, boleh mula sekarang. Macam mana nak buat slogan kamu? Ingatlah kena buat cara senang, cara ringkas. Pilih A atau B. Jadi 3 perkataan yang sama atau berlainan. A atau B. Pilih satu. Mana satu boleh? Asal semua orang boleh ikut. Satu cari satu penutup. Oh yes. Kalau sudah setuju, kena praktis seberapa banyak yang boleh. Praktis lagi. Ulah, praktis lagi halo. Nak jadi juara kena banyak praktis. Praktis. Ulah, buat benda senang man. Masa tinggal 1 minit saja. Halo. Ada grup yang belum praktis lagi. Kena praktis lagi. Halo. Praktis. Untuk praktis.
latihan pertandingan. Juara ada 300 bata. Oke. Oke, baik. Dengar. Oke, masuk tambah dengan sini dulu. Oke, dengan sini dulu lah. Sekejap. Kalau berhenti berlatih, siap saja. Oke, baik. Bagi kru yang dah siap, bagi kru yang sudah siap, kita tengok dulu persembahan mereka dulu sebelum kita start pertandingan. Kita tengok dulu Oke, grup 1 sudah siap? Oke, lain. Show us your slogan. Untuk kita. Ya, untuk kita. Oke. Oke, tepuk untuk grup 1. Betul, siap. Oke, lain. Untuk kita. Kita tengok. Itu. Ya, tepuk untuk. Oke, siap. Siap, sudah siap, lain. Sama. Oke, tepuk untuk sini. Betul, siap. Sudah siap. Oke, tunggu kita. Oke, tepuk untuk mereka. Group 5, come on. Ini masih berapi dia ni. Yeah. Okay, group 6. Come on, show us your slogan. Yeah. Okay, group 7. Come on. Oh, group 8. Okay, nampaknya sudah siap. So sekarang kita akan startkan pertandingan slogan serta-merta. Okay, right. So sebelum kita start, saya jemput dulu pengadil kita Okay, yang naik atas. Okay, come on, rise, naik. Sudah yang mana sini? Baru nampak. Okay, right. Yang lain, dengar. Cara kita beri makan ialah dua kriteria satu. First, you serentak ke tidak? Okay, jangan ada orang boleh ikut, ada orang tak boleh ikut, tak boleh Kedua, you semangat ke tidak? Halo, semangat tidak bermaksud you nak jerit. Saya tak mahu jerit Semangat suara kuat is okay, but don't jerit. Sebab ini apa nanti jerit orang polis datang nanti. Apa jenis kelas jerit. Tak mahu jerit Semangat suara kuat is okay. Boleh faham? So kalau boleh faham, cara kita buat pertandingan ialah saya akan panggil nombor grup. Apabila you terdengar nombor grup anda dipanggil, you kena start slogan serta-merta. Jadi kena dengar baik-baik. Sebab apa? Kadang-kadang saya panggil satu demi satu. Kadang-kadang saya panggil 2 grup serentak. Kadang-kadang 3 grup serentak. Itu sebab you kena dengar baik-baik. Okay? Okay, siap? Sedia? Sedia, kira-kira grup yang dapat juara akan dapat 300 makan. Okay, sedia semua. Okay, right. Round 1. Grup 5.
Okay, grup 3. Grup 1. Grup 4. Grup 6. Grup 7. Grup 2. Oke, seterusnya. Grup 1, 3, 5, 7. Grup 2, 4, 6, 8. Oke, grup 1, 2, 3, 4. Grup 5, 6, 7, 8. Oke, semua sekali. Oke, sekali lagi, semua sekali. Oke, last sekali, semua sekali. Ya, tepuk untuk semua. Oke, boleh duduk balik. Duduk balik tempat. Duduk masing-masing. Oke, seterusnya kita nak umumkan juara. Juara yang dapat 300 baka. Baka ni tak payah cetik. CFO tak payah cetik lah. Pengadil yang cetik. Alright. So saya biar dia lah. Saya bagi dia yang umumkan. Grup 1. So grup 1 dapat 300 baka. You tak payah cetik maka ni, tak payah cetik, tak payah tulis sebab pengadil akan tulis. So grup lain, grup lain juga dapat sebanyak 150 maka. So grup lain. Ya. Okey, itu dia. So sekarang kita dah tahu kan semua jawatan masing-masing, betul tak? Okey, seterusnya kita nak tengok, ini penting. Yang apa? Janji. Sebab apa? Kerelaan hati yang ikhlas suka dipori dengan ganjaran wang. Seterusnya, tiada janji, tiada semangat perjuangan. Betul tak? Siapa paling penting dalam kamu? Semua kan? So antara semua ni siapa ketua? CEO betul tak? So CEO memainkan peranan yang penting untuk bawa setiap grup, betul tak? So seterusnya kita nak tengok janji CEO pada grup. Macam mana ini CEO nak apa? Nak bawa grup dia. Jadi sekarang saya nak minta semua CEO naik ke pentas. Silakan. Sebaris sini, sebaris. Sebaris sini. Ya. Ya. Oke. Boleh. Oke. So sebelum saya teruskan, saya nak tanya CEO sebaris. Dipanggil dong sini. Sebelum saya start, saya nak tanya CEO dulu. Apa? Biar. You kena beri depan je. Itu bagi depan, nanti lagi belakang. Ada depan. Malah saya tahu orang yang pilih mah. Okay lah. So sebelum saya tanya sesuatu, saya nak tanya kamu dulu CEO. Adakah anda sudi dan sanggup jadi CEO lah? Jawab saya, kalau you sudi dan sanggup lah, you jawab sudi dan sanggup. Alright? Sudi dan sanggup. Kalau terpaksa boleh tak? Pasal tukar orang dulu. Sudi dan sanggup. Ya, tepukan untuk semua juga. Sudi dan sanggup. Terus ya, saya bagi masa you fikir lah. Okay. You kena ucap macam ni. Bagi CEO kan. First, nanti you buat macam ni ya. Perkenalkan nama diri sendiri. Lepas tu dari grup mana. Alright, and then beritahu janji kamu. Saya bagi satu contoh dulu ah. Contoh saya dari grup dulu ah. Grup dulu nama apa? Dalam grup Positive Energy. Okay. Nama saya Eric. Saya dari grup 2 Positive Energy. Go Padu. You tak semesti beli slogan lah. CEO you, masa you ucap sampai sini, you berhenti sekejap. Sebab apa?
beri ruang mereka, beri ruang kepada ahli kumpulan untuk buat apa? Ya, untuk beri tepukan ataupun sorakan yang gemuruh kepada siapa? Ini CEO you pilih dia kan? Halo. Sekarang dia wakil kamu kan? Jadi buatlah dia rasa bangga dekat sini. Halo. You jangan nanti sampai saya dari positive energy. Ini macam dia malu dah dekat atas, betul tak? Kita bagi satu tepukan gemuruh. Alright? Contoh ah. Praktis ah. You pilih ah. You fikir ah. Ada masa sekarang you fikir. Apa janji kamu dalam grup? Alright? Sekarang saya buat contoh dulu. Halo, tepukan yang gemuruh ah. Ya, tepukan sorakan yang jangan buat saya malu pula. Okey. Okey, nama saya Eric. Saya dari grup Buah Positive Energy. You buat saya rasa macam superstar. Ini mana ada rasa macam tu? Tak ada pun. Sekali lagi, halo. Kalau tak boleh saya pilih lain buat saya malu dah di grup kan. Are you sure? Apa saya pulang dulu, dia tak boleh, saya baru cari kamu. Okay, nama saya Eric. Saya dari grup 2 Positive Energy. Tak mau lah. Grup 5 Ini nama grup apa Ini nama grup apa? Tak nampak saya jauh. Apa? Mega Holding. Nama saya Eric, saya dari grup 5 Mega Holding. Nah, ini ada rasa sikit. You tak semesti buat slogan, faham tak? Tak semesti buat slogan. You boleh sorakan, boleh tepukan, faham tak? Alright? Okay. Ya, contoh sekali lagi. Ini kali 2 saya bagi peluang sekali lagi. Spot dekat. Okay. Nama saya Eric, saya dari grup 2 Positive Energy. Okay, masa dia tepuk, yang lain apa buat? Tepuk lah sikit. Tepuk janganlah dia orang. Ini pun saya punya tambah tepuk. Boleh ya? Okay lah. Tepuk sikit lah. Bukan ini beri apa sorakan lah. Alright, sebab apa? Mana tahu tu pengadil nanti dia bagi makan extra. Sebab apa? Dia beri semangat mah. Boleh faham? Lepas tu CEO berucap lagi. Dalam 2 hari ini ataupun saya berjanji dalam 2 hari ini macam mana you bawa grup kamu. Alright? Contoh sekali lagi Sekali lagi. Saya buat semua you tengok baik-baik CEO. Halo. Sudah banyak kali praktis sudah, Okay, nama saya Eric, saya dari grup 2 Positive Energy. Halo. Okay, dalam 2 hari ini saya berjanji saya akan bawa grup saya jadi juara. Macam tu lah. Boleh bang? Ya. Janji CEO kepada grup. Okey? Okey lah. So, saya pernah start dulu. Orang yang start selangkah dapat. Okey ya? Okey. Come on, ready semua halo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada rakan-rakan perjuangan dan buat kaum muslim, selamat pagi. Kaum muslim, saya ucapkan selamat pagi. Terima kasih kerana anda sudi hadir pada hari ini. Nama saya adalah Nur Yasmin binti Hamzan. Saya daripada syarikat Labros Holding Sdn Bhd daripada cawangan site Kuala Lumpur. Dan saya adalah kumpulan 7. Kumpulan 7, saya ucapkan terima kasih di atas komitmen anda memilih saya sebagai CEO pada hari ini. Janji saya kepada anda seperti nama kumpulan kita, iaitu harapan. Kita datang dengan harapan, kita pulang dengan kejayaan. Dan saya janji kepada anda semua sebagai CEO untuk kumpulan 7, saya akan yakinkan kepada anda untuk apa-apa segmen kita berusaha dengan penuh harapan, kejayaan pasti milik kita. Terima kasih. Okay, that's one. Assalamualaikum semua dan selamat pagi.
Alright, so nama diberi panggilan manja. Muhammad Izzat Azmi, panggil Izzat je. Okey, saya daripada grup nombor 4, grup kita The Best. Okay. So, terima kasih kerana memilih saya. Okey. Dan saya janji. Okey, janji. Tanya je bro. Okay. Saya akan janji keseluruhan kita mencapai kejayaan demi Piala di depan. Terima kasih. Good morning. Selamat pagi semua-semua. Saya daripada Group 1 A&L Company. Khatijah binti Osman Jahat. I also Catherine Siao. So, I janji ini 2 hari I akan bawa kita punya company to the top profit margin for the 2. So, semua orang akan go to the top 1. Okay, thank you. Come on. Seterusnya. Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, saya Muhammad Syahril bin Saidun, boleh panggil Syahril ni name. Okay, saya dari kumpulan 3 Power Match. Okay, seperti mana yang kita tahu, hari ni kita datang untuk khusus selama 2 hari. Dan saya terima kasih kepada kumpulan ahli kumpulan saya kerana telah memilih saya sebagai CEO. Dan saya berjanji saya akan pastikan kita dalam grup ni kita akan mematuhi semua undang-undang, disiplin dan kita akan berjaya bersama-sama. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum, selamat pagi. Nama saya Nur Rashidah binti Muhammad Ramli dari company Labros Holding. Saya dari kumpulan 2 Positive Energy. Okey, untuk kumpulan 2 terima kasih kerana telah memilih saya sebagai CEO walaupun saya sudi sebagai CEO. Okey, janji saya untuk kumpulan 2 sepanjang kita 2 hari berada di kursus ini, kita enjoy sama-sama sambil kita berusaha untuk mendapat piala tu. Okey? Boleh ah? Okey, terima kasih. Thank you. Selamat pagi, nama saya Julie. Saya daripada kumpulan 8 Go Energy. Yes. Okey, terima kasih kerana memilih saya sebagai CEO. Janji saya pada grup ini, kita sama-sama enjoy, kita sama-sama belajar apa itu prinsipal. So, janji saya pada grup saya, kepulangan kita berjaya membawa result yang bagus. Tak semestinya jadi juara, tapi kita sama-sama belajar dan mendapat apa yang kita nak. Terima kasih. Oke, selamat pagi dan assalamualaikum. Saya Azwan dari BMC Trading. Saya dari kumpulan 6. Biarpun ada sedikit terpaksa. Saya cakap sabar, ada yang boleh paham? Boleh? Boleh? Oh, oke, kalau begini ada harapan. Oke, saya tidak berjanji lah, tapi saya coba untuk bawa tim kita pergi top 3 lah. Oke ya? Boleh lah. Oke, thank you. Habis. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Musfiq Farizo bin Muhammad Syam dari kumpulan Yuka Holdings. Dengan rendah hati saya berterima kasih dan bersyukur kerana anda pilih saya. Saya tak janjikan apa-apa piala, tapi kita cuba yang terbaik. Terima kasih dan Okay. So CEO CEO. So tanggung jawab, kamu gerak you are the leader of the group. So jika ada ahli buat kesilapan, you kena buat 20 kali tekan balik. Okay? Itu tak semesti buat lah, tak semesti kalau dia tak buat silap, tak boleh lah. Tak. Ya, 20 lah ya. Bukan semesti buat jika tidak. Okay ya? Okay? Okay, like that.
Assistant CEO sila berdiri. Assistant CEO. Okay. Ini dia orang buat 20, you kena buat 10. Boleh ah? Assistant ah. Boleh ah? Boleh. Kalau boleh, mau setuju, kita beri tepukan yang gemuruh kepada assistant dan CEO kita. Betul. Seterusnya dengar baik-baik ya. Ini CEO telah berkorban. Okay, demi kamu. Right, dia orang pertama yang naik pentas beri ucapan tadi. Betul tak? So sekarang saya bagi masa 30 saat untuk kamu untuk tampil ke depan satu grup guna cara yang paling kreatif untuk jemput CEO kamu balik tempat dulu dia. Right? Ya. So 30 saat dari sekarang kamu go. Macam mana? Keluar semua. Jemput dia balik. Masa tinggal 20 saat saja. Masa tinggal 10 saat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Alright. Okay. So sekarang kita sudah tahu. Kita tahu posisi. Right? So dari masa ke masa mungkin kita akan jemput, mungkin kita buat cara macam ni. So you kena ingat posisi kamu. Sebab apa? Kadang-kadang ada sekian masa kita akan jemput CEO, okay, keluar dulu, ataupun CFO keluar dulu, ataupun cheerleader buat aktiviti dulu. So you kena ingat posisi anda. Tahu? Boleh ya? Okay. Seterusnya, cara kita dapat makan. Macam mana you boleh dapat makan dalam kelas? Right? First, senang, angkat tangan dan jawab dapat 20. Apabila saya ada soalan, saya tanya sesuatu, you angkat tangan dan jawab dapat 20. Senang. Kadang-kadang saya akan bagi offer, mungkin saya akan bagi 30, 40. So you kena dengar baik-baik lah. So siapa yang dapat makan, dia catat sendiri. Contoh you angkat tangan dan jawab dapat 30, you catat tu. 40 you catat tu, macam tu. Okay ya. CFO jangan ambil bahagian dalam ini CFO jangan campur tangan dalam bahagian ini. Siapa dapat makan, dia catat sendiri. Individu, siapa dapat makan catat sendiri. Okay, angkat tangan dan jawab dapat makan. Itu saja. Tak kira itu jawapan betul salah, itu tak penting. Yang penting ambil bahagian. Boleh faham? Seterusnya, hafal 6 prinsip. Setiap prinsip you dapat hafal, you akan dapat 30 markah. So sekarang saya nak minta CEO bantu saya sekejap, pergi ke meja sana, ambil kertas 6 prinsip. CEO tolong pergi ambil. Dan lepas tu agih soalan satu. Dalam kertas itu ada 6 prinsip. Dari masa ke masa lapang you boleh cari orang yang pakai kod hitam ni, abang alai dekat belakang. Nampak? Itu handsome dekat sana. Gamoy dekat sana. Cari dia, ambil kertas, pegang kertas ini, bagi tahu pengadil mana satu prinsip yang you hafal. Setiap kali hanya hafal satu prinsip. Tajuk dan isi. Alright? Kalau you dapat hafal, pengadil akan sign. Setiap tanda tangan, you akan dapat 30 markah. Maka penuh untuk kertas ini ialah 180 markah. Boleh faham? Halo, boleh faham? You boleh hafal masa rehat. Okay? Kalau you dapat markah, cantik sendiri. Ini juga markah individu. Tajuk dan isi. Setiap kali hafal satu, you boleh pilih mana yang you nak hafal dulu. Alright, kalau you rasa itu ketiga paling senang, you cakap pengadil, saya nak hafal ketiga. Alright, you boleh pilih mana yang satu yang you nak hafal dulu. Tak semesti ikut giliran. Boleh faham atau? Yang tak faham tanya saya. Kalau ada soalan tanya saya. Ya, tajuk dan isi.
Okay, lain. Bang, ya bang. Tak boleh. Kena ikut. Ha? 100% ikut. Okay, kalau dengar, kalau ada orang you rasa you nak hafal bahasa lain, contoh bahasa Inggeris, nanti you pergi ambil bahasa Inggeris, versi bahasa Inggeris. Kalau you nak Mandarin, bawa ambil Mandarin. But bagi saya paling senang bahasa Malaysia. Itu lain lagi susah. Okey ya, terutamanya Mandarin itu paling susah. Okey ya, boleh? Boleh. Itu cara dia dapat markah. Seterusnya, markah grup ini CFO kena ambil perhatian. CFO setiap hari, semua hari kumpulan baca bersama 6 prinsip. Setiap satu kali baca, pasukan akan dapat 50 markah. Ini maksudnya apa? Semua orang baca, duduk dan baca. Bukan hafal, baca. Boleh tengok dan baca. Tak payah cari pengadil. Bila masa you duduk semua baca bersama-sama. Lepas baca, setiap kali habis baca satu buku surat, grup dapat 50. Yang lain kosong markah. Jadi markah ini hanya dicatat CFO sahaja. Yang lain tak catat, tak tulis. Boleh faham CFO? Itu sebab saya cakap CFO kena jujur. Sebab you jangan baca satu kali, tulis 10 kali. Alright? Kita boleh tahu. Okay ya? So ini markah grup. So nanti sampai petang, markah individu akan campur sekali dengan markah grup. Nanti kita akan dapat satu jumlah besar. Boleh faham? Ada soalan? Tak ada? Itu cara you dapat markah. Itu saja you boleh dapat markah. Okay? So seterusnya kita selain markah ini ada markah ekstra yang diberi pengadil. Contohnya apa? Saya beritahu. Ini bukan catat CFO, ini catat pengadil saja. First, wujudkan semangat berpasukan ditambah 50. Apa maksud semangat berpasukan? Contoh, macam tadilah CEO naik pentas kan, you beri semangat kepada CEO, orang yang dekat pentas itu. So pengadil rasa grup kamu bersemangat berpasukan, dia bagi maka 50. Ataupun tiba-tiba you bagi slogan. Alright? Dia rasa kamu ada semangat berpasukan, dia tambah 50. Macam tu lah. Buat sesuatu untuk grup, tunjukkan semangat berpasukan kamu. You akan dapat ekstra markah. Boleh faham? You jangan buat slogan, lepas buat slogan tambah markah sendiri ya. Buat slogan tambah, tak ada. You boleh buat slogan, ada markah ke tak ada markah, terpulang kepada pengadil. Okay. Kedua, jawab ataupun dengar telefon ataupun bunyi telefon. Grup lain akan dapat 50. Contoh bunyi telefon dari grup 2. Grup lain akan dapat 50 markah. Grup sini ada orang pakai telefon, grup lain dapat 50. Maka ini akan dicatat pengadil. Boleh faham? Jadi dalam aspek ini, bolehkah ada bunyi telefon dalam kelas? Boleh. Boleh ke tak boleh? Boleh. Tak boleh ya? Boleh. Contoh bolehkah ada bunyi telefon dari grup 2? Boleh. Boleh tak boleh? Ya. Jadi, actually dalam kelas saya bunyi telefon amat dialu-alukan. Sebab apa? Pandai. So jangan silent. Pagi-pagi itu light suruh silent kan. Bagi saya tamak, buka balik. Biar bunyi. Bunyi saja grup lain dapat 50. Macam tu. Boleh jawab telefon tak? Boleh jawab tak? Boleh. Jawab saja. Sebab semua call penting kalau. Semua call penting Jangan rugi nanti itu bisnes mah. Tak boleh tak jawabnya, betul tak? Kena jawab. Boleh WhatsApp tak? Boleh WhatsApp sebab semua WhatsApp penting kalau. Itu bisnes, betul? Jangan rugi. Nanti ini belajar itu rugi. Alright? Jawab saja, grup lain dapat macam tu. Ya, so dipersilakan, jangan malu. Pakai saja.
You pergi kelas lain tak boleh pakai. Kelas lain semua boleh pakai. Ya. Okey, seterusnya. Ahli pasukan tidak siapkan kerja rumah. Nanti petang tidak akan bagi kerja rumah. Bagi ahli kumpulan yang tak siap kerja rumah, grup lain dapat 50. Alright. Last, keluar masuk dalam kelas. Contohnya kelas dijalankan. You tiba-tiba nak pergi tandas. Boleh pergi tak? Boleh. You pergi saja, grup lain dapat 50. So, actually kelas saya kita akan berhenti atau berehat setiap 1,5 jam. Alright. Actually masa tadi saya naik lebih kurang start 9:30 macam tu. So sekarang pukul 11 kan. Of course kita akan pergi tandas nanti. So 1,5 jam boleh tak? Boleh kan? Tapi contoh, memang tak tahan. Apa you buat? Tak perlu angkat tangan, you just go ahead. You go ahead, grup lain dapat 50. Macam tu saja. So jangan malu jangan segan. So saya beri nasihat, saya beri satu nasihat. Cara paling bagus okey, contohnya you sudah tak tahan. Cara paling bagus ialah apa? Betul jawab. Kita beri dah. Cara okey, katakan you sudah tak boleh bertahan, cara paling bagus ialah bertahan lagi. Tak adalah. You kalau tak boleh tahan, just go ahead lah. Kalau 50 saja mah. Betul. Usaha ya. Usaha. Ya. Demi kesihatan sendiri. Go ahead. So 1 jam setengah okey lah. 1 jam setengah. Mudah sabar lah. Okey. Kalau tak boleh tahan, just go ahead lah. Don't worry. Okey. Ini cara you dapat makan. So seterusnya kita nak berhenti atau berehat. Tapi demi masa 20 minit nanti, saya nak CEO, you bincang dengan grup. Apa? Bincang apa? Bincang berapa target kita nak set hari ini. Dia ada syarat dia, tengok sini. Okay. Bincang nanti ya. Masa rehat. Target. Untuk hari ini saja, target individu tak boleh kurang daripada 120. Paling banyak 200. Ini untuk individu. Right, target individu. Lepas tu grup. Grup hari ini you tak boleh kurang 1,800. Paling banyak 3,000. Ini untuk grup. So nanti you kena lepas berehat, masuk saja you kena bagi tahu saya berapa target individu dan berapa target grup. Mungkin you akan tanya-tanya, grup kita hanya 8 orang. Kalau kita set semua 120, hanya 990. Macam mana nak capai ni? Macam mana nak capai ni? Tak boleh betul tak? Macam mana? Senang saja. Sebab nanti you baca dulu. Setiap kali baca grup dapat 50 mah. Betul tak? Kalau hari ini you dapat baca 50 kali, contohnya you sudah dapat 2,500. Cukup lah. Ini pun hanya maka grup saja, belum tambah lagi individu. Alright? So senang lah. Don't worry, nanti petang kita akan bagi masa you baca ya. Demi masa itu mungkin you boleh baca 50 kali ya. Don't worry. Berhabis lagi, tengok Bagi individu yang tak capai target, you set target 150 katakan. Nanti petang you tak capai you kena buat 20 kali push up. Siapa tak capai, dia kena buat. Jadi jangan set satu target yang tak boleh capai. Itu sebab saya hadkan 120 hingga 200 paling banyak. Seterusnya grup yang tak capai target. Ini kira CEO. CEO 100 kali. CEO 100 bermaksud asisten 50. Itu sebab jangan set satu target yang tak boleh capai. Okey, antara sini aja yang present.
Last one. Kita nak jadi ini. Nak cari grup ini. Grup maka terendah. Sama. CEO 100 kali. Ini caranya. Oke? Alright ya. So semua orang kena usaha lah. Boleh bang? Ada soalan ini tak? Ada soalan tak? Kami? Ada? Ada dekat sini. Sekarang 11.10. Kita akan berehat selama 20 minit. So kita akan start kelas 11.30. Alright? Ada pengumuman? Ada. Okay. So ada pengumuman. Saya bagi masa, bagilah. Okay, untuk company-company terus yang dimentionkan, nanti silakan leader dalam company ini. So jumpa Coach Mayin. Okay, KCT Project leader dia. Okay, nanti pergi jumpa Coach Mayin dekat situ. Samsel punya leader. Sama juga. Okay.